讲了哈，怎么阿妹？喂，阿妹，哎，怎么讲嘛？啊，大龙，哎呀，拜，喂，姑，哎，波多，我带你，我带你，我带你，我带你，我带你，我带你，我带你。Serius lah aku fight dengan dia ni. Ui. Ambil. Oh. Oh. This and the name is Razor, and today my friend we gonna play a game called Resident Evil 4, sebuah game seram. Ini mesti apa terkejut. Ini game ni bukan remake tapi dia remaster, so dia HD ya guys. Dia dah macam bagi texture kita macam nampak macam clean, texture dia macam nampak HD, and semua nampak render semua memang marvelous. So Resident Evil ni ni dia punya main character dia adalah Leon S. Kennedy. Pada siapa yang tak kenal tu, Leon S. Kennedy ni favorite character aku dalam Resident Evil 2 remake. Kalau apa nak pergi aku buat gameplay ni, tengok aku continue series ni, jangan lupa like lagi 3k like untuk tanda apa nak lagi aku buat gameplay ni. Dan yeah, tanpa buang masa, mari kita teruskan perjalanan kita. A new game lah. Kita tak normal. Resident Evil 4. Terkejut aku. Relax-relax dah lah kan. Nampak tu. 1998. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the International Pharmaceutical Umbrella, Enterprise, Umbrella. Kena cakap dah, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City. And hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair going public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished. Hoi. Adakah dia adakah Umbrella ni musnah 100%? No. Cebisan je lah. Tapi company Umbrella ni masih kukuh lah. Since that horrendous incident. Nampak tu dah. 6 tahun lepas. And 6 years later. Nampak tu. I received special training from a secret organization working Leon under the direct control of the president. Come on. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family. Why am I the one? Dah macho dah guys. Dah macho dah dia. Sebelum ni budak biasa rookie, sekarang pengalaman mematangkan diri dia. Dah 6 tahun. Masih muka dia tu macam muda lagi. Collagen dia makan. That's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter. What? All by yourself? All by myself, man. I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Kumbaya Boy Scout bonfire. Then again, they did. They upgrade, guys. Rambut tu yang penting, guys. Rambut tu penting. You crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic. I'm counting on you guys. Dia pun boleh buat melawak pula. Ingat aku merepek. Ingat aku tak serius lah nak selamat anak presiden. Dia banyak gila. Aku pun kadang-kadang tak terfikir ke. Aku seorang. ya presiden hantar aku seorang ya. Hang gila ke presiden ni? I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. Gila. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people.
Who would have thought that my first job would have been a rescue mission? Boy, dia kencing sampai berasap, guys. Teruk betul. Dah boleh masak Maggi dah tu. Sokol dah lah basaret. Aduh. Oh. Siapa yang duduk isyak aku tu? Must be my imagination. Dah, anak kereta hampir hantar aku dah. Apa tu saya buat mati? Sorry it took so long. Kalau tak sampai kereta aku. Kereta-kereta ha, apa aku sebab? Ni aku tak boleh. Ni, presiden hantar aku. Aku boleh curi punya kereta. Bukan curi, ambil. Aku ada lesen. Bukan setakat lesen kereta. Lesen curi kereta orang apa aku ada. Ya guys, kita sudah sampai guys. Ampun guys, zaman PlayStation 2 guys. Memang memory guys. Sekarang kita nak megap PC lah guys. Macam tak percaya guys. Teknologi semakin moden guys. Tak percaya kita dapat megap PC guys. We'll stay and watch that car. Don't want to get any parking tickets. Right, parking tickets. Parking ticket time-time macam ni. Cakap je dah takut tak mahu keluar betul. Ah, ini. Who are these guys? Apa dah? Did you say something? Dah. Wih, ada orang call. Hello. Hello. Wih, Honey Gunny. Lama dah tak tengok. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission. Dah, dah HD ya. Mulut pun dah. Boleh lah. Somehow I thought you'd be a little older. So the subject's name's Ashley Graham, right? That's right. She's the daughter of the president. So try to behave yourself, okay? Okay. Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap. I'll try to find some more information on my end as well. All right. Good. Talk to you later. Leon out. All right, Leon out. Out of time, ah? Oh, tak, okay. Oh, guys. Wait, dia punya controller agak kekok, guys. Oh, dia tak... agak kekok sikit. Tak apalah, kita layan je lah. Tengok macam mana kita dah jadi. Oh, ada orang usia pada tingkap tu. Hello? Hello, cik? Cik? Wait, aim dia leng, ah? Oh, betul lah, memang zaman PS2 macam ni pun. Assalamualaikum. Hello. Wih, rambut dia style. Excuse me. Sir. Cik. Excuse me, cik. Maafkan saya, cik. Assalamualaikum, cik. Waalaikum. Hai. Dia ni semua tak abang eh. Waalaikum tak jadi. Tak jahat tak jadi. Assalamualaikum tak jadi. Apa khabar tak jadi? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph. Orang Rusia, orang Rusia. Kikada aku sudah sakian waki. Largate cabron. Ah. Sorry to have bothered you. Maaf lah kalau tak mau abang. Hai, dia tak mau abang. Abang, aku tak... Wui. Bodoh. Freeze. Jangan aduk main. Hang beku sekarang. Hang beku. Hang beku sekarang. Tendang pula hang. Ni zaman PS2. Hai. Apa hal? Apa hal, Bik? Ui, kereta. Bila masa ada kereta tadi? Shit. Depa pula boleh bunuh diri? Is everything okay? There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area. Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject. Understood. Subject? Oh. Ballista! Huh? Sir, he's not a zombie. Betul? Habis tu? Weh, kaku kan? Kaku weh. Macam pelik weh, kontrol dia weh. Weh, pelik weh. PC punya ni. Kenapa ni? Okay, lompat tu weh. Ha, mampus! Ah, tak patah kaki ke aku tak tahu lah. Oi. Te voy a hacer picadillo. Te voy a hacer. Oh, tendang sikit. Oh, tendang sikit. Ha, itu macam lah. Itu macam lah. Guys. Settle guys, kita ambil duit sikit. Oh, kita curi duit kan. Thank you. Thank you for the free money. Okay, jom kita ambil duit. Alright. Jom guys. Ada anjing guys. Oi, tempat safe room. Safe room dulu. Ambil herb. Ambil herb. Ambil lah, takkan aku nak reject kan. Ambil. Oh, duit. Okay.
kasih dulu. Okay, kita save. Alright. Okay, nice. We are freaking gonna go. Alah, alah, bunyi apa tu? Woi, burung. Ah, tembak burung gagak sikit. Ada apa-apa? Ini macam lah grenade, bye. Logic game, guys. Kita tembak gagak untuk dapat grenade lagi, guys. Allah, kesiannya aku nak panggil dia Bobby lah. Ah, jangan duk. Ada anak panah tembak tengkok dia. Hai, fobia aku time dekat apa? Ni apa? Dekat apa? The Last of Us, eh? Dekat aku, bye. Dia punya control, tak apalah. Ya, aim dulu. Aim kenapa lah dia? Pom! Kena stepek. Aduh, agak-agak belakang. Oi. Aku tak tahu ada trap. Aduh. Go ahead, lo. Ada trap ke? Alamak. Eh, jatuh tu, eh. Relax, eh. Jangan jatuh tu, eh. Aku baru nak tenang dia, guys. Dia cakap. Lutut tu janganlah lemah sangat. Alamak. Aduh. Ada orang ke dalam ni? Aku takut, guys. Sumpah aku takut. Mana? Okay. Tak ada orang pun sini. Okay, dia tak main, guys, dia tak main. Kita ambil dulu. Mampuslah, dia pun malas nak ambil tahu saya aku. Mana dia? Mana dia? Oh. Mas! Ah, jangan main kat aku, doh. Jangan. Alamak. Nice. Itu macam. Ada tinggal apa-apa tak? Memang aku nak duit sekarang. Apa tak tahu? Ada serapusar ese. Wow. Oh, tak ada tembak, okay. Tak ada tembak, okay, guys. Okay. Ada orang ke dalam tu? Ada orang, kan? Ah, ini macam ah. Ah, tendang dulu. Ha. Jangan. Jangan kata aku, dia. Jangan. Okay. Aku dulu biasa main dekat PS2. So, controller dia agak senang lah. Tapi, sebab engine ni, engine untuk... Dia punya software tu khas untuk controller. Kalau kita ambil kat PC, rasa lain tu. Leon, how you holding up? Bad question, Hunnigan. Sorry to hear that. Baru sekarang. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful. I'll take a look at it. Thanks. Baru nak bagi manual? Playing manual? Hang baru nak bagi? Hang gila. Tadi tu awal. Memang aku tak mau pun. Awal-awal tu memang aku tak mau pun. Aduh, siapa jangan mau? Apalah. Siapa tu? Untuk orang lemah saja menu tu. Oi, look lu. Usha lu. Eh, Usha macam tu lah. Ui, teropong lu. Skodeng lu. Ah, model. Alamak. Dia nampak dah nak nafas. Ni tengah... Buat apa ni? Ah, model. Eh, pore, pore apa ni? Eh, pore ya. Pore, ya. Pore ke ya. Akak. Aku bukan akak hang lah. Mai aku settle tembak pakcik ni. Aih! Tendang lu. Ha? Tendang lu. Ha? Jatuh tu eh? Woi! Aku tertembak besi hat member bagi weh. Tak ada bubat papang. Hai, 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 hai.
Ay! Allah! Ayya! Allah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ya Allah! Ya Rabbi! Ya Rabbi! Ya Rabbi! Ay! Ambil wrong dulu! Ambil wrong dulu! Ay! Kekok baik guna controller ni guys! Oi! Controller dia kekok guys! Ah! Jatuh sekarang! Jatuh sekarang? Ah! Ay! Kak! Slow sikit kak! Kak! Slow sikit kak! Ay! Pecah pula kepala dia! Ay! Dia baling pula! Ay! Dia pecah! Astaghfirullahaladzim! Ay! Ramai lagi main kat aku! Ay! Relax sekejap! Aku tak mau ambil ammo, aku nak tendang. Aku nak pakai lui HP, aku nak pakai lui. Aku nak pakai lui. Aku nak. Weh, atas kepala pun ada juga. Lek lu. Lek lu. Mana? Ah, jatuh lu. Ah, jatuh lu. Relax lu. Ah, ambil lu. Ambil lu. Ronda lu. Kita tengok apa. Hey. Bro, pula ada sis. Nah, tidak. Ha, kena member hang. Bajak dia. Alamak, alamak, alamak. Alamak, dia reload pula. Dapat. Oh, ayya, ayya, ayya. Janganlah. Tolonglah. Eh, ramai pula sini. Ha. Main sini, main ni. Ah, pandai aku dengar. Ha, nak kena sepak ke? Ha. Ha, kena semua. Kena semua. Allah, mak, belakang pun ada orang. Belakang pun ada orang. Ayah, aku nak kena kepu. Tak boleh. Kita tak ambil jauh. Weh, dia ni bodoh juga. Ah, elak lu. Elak lu. Eh, laju pula pakcik. Ay, pakcik. Sini, pakcik. Situ, pakcik. Allahu Akbar. Hang memang nak kena penampak. Eh, berapa kapak hang ada? Nak kena sepak ke aku? Ah, itu macam lah. Sekejap, aku nak pakai apa yang ada. Ah, aku nak pakai ini. Ah, baru aku rasa hari tu. Aku kat mana ni? Oh, aku buat U-turn. Aku buat U-turn, guys. Janganlah reload macam tu. Ah, duk, ha, nak duduk dengan dia. Duk je lah, duduk sebelah dia. Memang kalau kena tik, kalau tumbuk dengan aku, jangan tanya apa siapa. Ya, eh, bangun balik. Eh, tak insah lagi. Ha? Tembak kaki. Ah, jatuh pula. Eh, tembak pula. Ah, maaf. Pecah pula pula. Pula tentang. Eh, nak kena ke? Okay. Sorry. Launching apa pula? Oh, masa untuk dia pemakan, guys. Es hora de rezar. Tenemos que irnos. Keyer koriandus pangkarut peranda. Eh, tadi bukan India ke? Macam mereka ni bahasa. Barakum tak makan sama. Tak cahau tak makan. Assalamualaikum lagi tak makan. Terang-terang mereka ni syaitan. Terang-terang mereka syaitan lah. Bagi nak balas salam aku. Memang tak lah. Where's everyone going? Bingo? Ah, bingo. Weh, lauk. Dia buat lawak dah guys, Leon ni. Hai. Dia buat lawak dah guys, Resident Evil guys. Lawak-lawak Resident Evil ni siapa yang mau? Hunnigan, there's some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here. Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it. Got it. Okay. Got it. Yeah. No, got it. Oi, lembu, let lu gembu. Main ambil tu apa yang ada. Duit nak guna apa duit ni. Oh, nak reload kita kena aim dulu. Harapin lah. Mana aku nak tahu. Kan, selanjutnya besar lah PS4 kan. Ha, nak expect apa? Ui, expect apa ke? Eh, baik. Kan ni nak cari, nak loot barang dulu. Tadi kita tak masuk dalam, kita tak masuk rumah kan. Ah, itu macam dah tendang tu eh. Bawa macam rumah sendiri eh, Leon. Pagi. Eh, bangkai. Apa masak apa ni? Ha?
Rasa dia punya vibes macam rasa main Resident Evil 7 Biohazard tu guys. Wih, shotgun lah. Alamak. Grenade. Alamak, itu macam ini macam shotgun. Adakah ini perlu untuk tadi kah? Okay guys, pintu kat sini guys ha. Wih, kat mana ni? Wih, kat sini pun ada ni kah? Puzzle lah, bukan puzzle lah macam boss. Un forastero! Oh! Fun carasare salo! Bukan aku, bukan aku. Bukan aku. Bukan aku, bukan aku. Oh, nak tendang, nak tendang. Tendang, tendang. Ah, itu macam lah tendang. Ha, ni. Eh, aku nak tembak lembu tu. Serius lah. Dah sekejap. Oh, ada orang belakang aku. Ui, tak mati. Tak mati, weh. Oi laju. Oi laju weh. Au. Oh pecah pula dia. Buat pula dia ni. Alamak. Alamak reload. Bodoh macam kita tak perasan. Ai pecah pula pula dia. Ha? Oh, awak tiba-tiba ramai. Kau ramai weh sini weh. Sepak kepala dia. Ah, itu macam. Oi, baling tak ni. Ah, sepak ni. Ini bukan bola baling, guys. Ini bola sepak. Jangan ada baling-baling. Ha? Okey. Mana? Ah, itu macam. Tendanglah sikit. Ha. Ai, duk pegang apa tu kapak ah. Ha? Ha, itu. Cara nak pegang kapak. Ha, lembu? Babak lembu? Lembu? Ayam? Telur? Weh, telur sikit. Oi, dia macam ha. Alamak, lagu dia. Lagu dia seram, guys. Member tu jalan tanpa kepala. Kita tembak dia tu, dia tak sedap lagi, guys. Aduh, ni apa? Telur? Weh, golden egg. Egg biasa dengan golden egg. Mana lagi mahal, guys? Mana lagi mahal, guys? Mana lagi mahal, guys? Mana lagi mahal, guys? Oops. Naik tangga dulu. Bos. Bos. Alah, aku pun nak tembak kat cermin. Alah. Oh. Dia tak ni, eh? Ui. Guys, dia tunduk macam ni, ha. Aku macam, wow. Dia ni adalah banyak-banyak hantu, eh. Aku rasa hat ni cerdik sikit. Sekejap, aku tembak benda ni. Apa tu? Dirty Pearl Tree? Ay. Aku tak mahu dirty ay, ayam. Yang sebab aku tembak hang. Aku dah 8 ayam KFC. PKP ni tak boleh keluar rumah beli KFC. Reload tu. Tu sekarang kita inventory kita ada apa? Ui, kita ada golden egg. Golden chicken egg. Kita ada golden chicken egg. Maksudnya kita selamat kan? Selamat apa je? Kita ada kena-mengena. Telok bukan di sana hang. Allahuakbar. Ui ku. Bodoh. Aku tak ada, aku tak ada, aku tak ada. Aku tengah, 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 aku tengah. Woi, nasib baik haram. Aku mouse dia lah tak pegang tadi. Bodoh ti, nasib baik. Nasib baik guys. Hampir. Oh, dapat pun. Ih, kita guna jumpa spinet. Aduh. Weh, ada lagi. Pelawak ni pergi bawa ni ke? Kaki. Bawa ni guys. Bawa treasure guys. Pelawak ni bagus lah. Maksudnya dia macam ada lekat benda tu. Lihat dulu. Aku dah berapa perlu. Hello, assalamualaikum. Ah, itu dia. Hei, lari. Hei, dia pegang bom dah, guys. Wuih, bapak Adi. Pegang. Dia pegang bom dah, guys.
Fui, gila weh dia balik bomb dah. Depa ni zombie ke kepala bapak dia. Dia balik. Ah, meletup hang kat dalam tu. Meletup hang dalam tu. Ah, pecahlah, mampus. Okay. Okay. Senang cerita-cerita, tak perlu ni rumah apa pula? Aduh, ni apa hal siapa? Siapa letak kotak dalam ni? Siapa letak kotak dalam ni? Aku tak tahu siapa letak kotak kat sini. Siapa kotak? Masalah di dalam rumah pun tak. Okay, ada trap. Tembak dulu. Aku dengar something. Aku dengar macam anjing. Ni rumah apa pula guys? Atas tu ada macam. Oh, okay. Boleh tembak punya. Sarang burung guys. Depa sekarang zaman sekarang burung. Depa hari. Okay, assalamualaikum. Oh, tempat safe room. Cantiklah tempat safe room. Safe room, safe room. Bunyi apa tu guys? Okay. Eh, hey, no. Kita safe. Okay, banyak juga trap kat sini eh. Rekan-rekan. Ya apa? Guys, apa dengar bunyi? Sekejap. Eh? Sini pun. Oh, secret door. Ay, sini pun. What the heck is this place, bro? Dia. Dalam ni kah? Okay guys, stand by guys. Ah, itu man. Ah, ada orang pula guys. Aku ingat ada nak fight boss lah. Tapi kalau fight boss takkan nak jutuk dengan pintu-pintu sini kan. Little rough, don't you think? Ah, mesti ya. Siapa pula ni? Dia ni siapa? You're not like them? Nope. No. Aku pakai smart macam ni. Ha? Panggil aku macam mereka. Eh, dah. Okay, I have only one very important question. Okay. Do you got a smoke? Got gum. Rokok pula. Aku ada. Ay. Oh! Perfect. The big cheese. What? Ah? Serius lah aku fight dengan dia ni. Ui. Ambil. Oh. Guys, we gonna freaking dead. Eh, end of chapter 1. Okay, save. So, feeble humans. Kita kena ikat ke? Let us give you our power. Guys, jangan cucuk lah. Soon, you will become unable to resist this. Guys, dia cucuk virus kat badan kita power. Guys. Tak pun cucuk super power guys. Oh? Mimpi punya guys, mimpi. Lah kena ikat, tapi ada tak bunuh dia? Hmm, interesting. Kita dah bunuh ramai orang. Lepas tak bunuh kita. Dia boleh tak biarlah. Sebab ada orang tak takut sangat eh. You want to tell me what's going on here? Americano, see? Now what brings a bloke eh, like you to this part of the world? Oh, hey, easy. Whoever you are. I'm Leon. Name's Leon. Came here looking for this girl. Seen her? President, my daughter. What, are you supposed to be a cop or something? Eh, most nah, like that. You don't look the type. Maybe. Aku bukan cop lah, aku pemuda zombie. Okay, let me guess. She's the president's daughter? That's too good for a guess. Tekor tu tepat sangat pula. And psychic powers. Nah, just kidding with you, amigo. I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church. Dia bawa kapak dah.
Ini lagi dah dapat seram sikit. And who might you be? Me llamo Luis Serra. Luis Serra. Used to be a cop in Madrid. Masule serial polip. But now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite a ladies' man. Hey. Why'd you quit? Aku ladies' man. Policia. You put your life on the line. Nobody really appreciates you enough for it. Eh, ada? Being a hero isn't what it's cracked up to be anymore. Dia sebelum ni polis juga ke? Used to be a cop myself. Only for a day, though. Satu hari aja di RTD. Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force. That is the incident with the viral outbreak, right? I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department. Mati lah daripada. Stop. After you. Now. Oh, okay. Wah, aku pro guys. Tiga apa pula ni? Tak boleh tiga apa. Guys. Dia tinggal aku. Member tinggal aku. It's Leon. Macam tu member zaman sekarang, guys. Sorry, I couldn't get in touch sooner, but I was macam tu member zaman sekarang. You're okay, right? Fine. I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere. What happened to him? He managed to escape. Do you have a fix on the location of that church? No. But apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village. Okay. Hello. Aku ada apa? Okay, kita ada telok tak? Boleh combine kot usaha ni. Combine dengan telok apa kita? Kita boleh simpan. Okay. Kita susul dulu. Inventory Resident Evil memang macam ni, guys. Resident Evil 4 memang macam ni. Dia agak strategik sikit nampak ni. Shotgun dah pakai beberapa kotak tu. Kotak peluru pun dia pakai juga tau. Oi, bodoh. Stranger. Hak ni tak silap dia jual pistol ni. Over here. Oi. Hai, nostalgia betul lah. Nostalgic. Nostalgia. Got something that might interest you. Oh yeah, some freaky guns. Got a selection of good things on sale, stranger. Stranger. What are you selling? What are you selling? I want to join the golden egg. Is that all, stranger? Thank you. Right? Is that all, stranger? No. Aku rasa nak beli. Is that ni. All, stranger? Aku nak letak. Aku nak beli ni tu. Okay. Macam lah. Thank you. Ada cukup lagi nak beli ni, ya? Nak beli apa? Rocket launcher. Dah nak. Sat. Oh, kita boleh beli. Not enough cash. Tak apa, lepas ni kita simpan duit. Kita apa? Kita beli kotak tu. So kita pergi mana? Belakang ni ada apa cek tu? Takut ada treasure. Aku dah cakap ada kotak. Kau ajak. Ambil lah. Malu pula, Leon. Aduh, macam bunuh orang malu. Tak malu. Ambil barang malu. Oh, aku dengar zombie banyak ni. Ini kalau ambil, beli rifle okey juga ni. Sniper rifle kan. Okey lah juga kalau beli. Kalau lah beli. Tapi tak apa. Kita ada ini mak. Ini fashion. Assalamualaikum. Jangan bising lah bro. Dia mampus. Cucuk. Mati pun. Jap. Sabar. Dia balik.
pajak ni. Layak ke? Ui. Apa hal? Oh, ada tu. Ah, itu macam apa ada lagi sebab? Ada lagi juga. Ah, bagi mak meletuplah dulu. Meletuplah dulu. Senangnya mai sini, mai sini. Mai tanya, tanya pernah-pernah aku bingkau apa kan? Mai, mai, mai. Ah, kat sini, mai. Ah, jatuh dulu. Jatuh dulu. Oh! Oh! Ai! Kena aku tak kena. Oi, cantik lah. Jangan! Belah! Belah! Ah, sabar Zat. Ha? Ah, kena tendang juga ke? Ha? Ah, bagi member bunuh Zat boleh tak? Eh, buat betul lah mereka ni. Guys, easy guys. Guys, aku takut guys. Naik dulu. Ada lagi ke? Haa, kena pecah situ. Haa. Ambil, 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 ambil. Ramai lagi. Tolonglah jatuh. Hei. Tolonglah jatuh, guys. Okey, aku apa dah shotgun. Aku dah shotgun. Sekejap, aku dah shotgun lah. Kita guna shotgun ni ya. Okey. Woi, bapak tujuh aku bapak. Haa, ah, itu macam. Haa, ah, itu macam. Haa, ah, nak ngelak. Haa, ah, nak ngelak. Jangan mengelak. Kan dah mampus. Haa, ah, kan dah mampus. Haa. Ah. Alamak, aku tengok apa tu. Haa. Ah. Alamak. Sama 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 sama. Sama sama. Ah, itu. Ah, itu macam. Itu macam. Ah, itu macam. Ai, bangun lagi. Ha, pecah pala saya. Hello. Ada lagi ni. Tendanglah. Ha. Nampak ramai. Woi, ramai. Ramai weh, ramai weh. Allah, tak ada apa. Kena, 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 kena fehok, kena fehok. Kena fehok. Kena fehok. Kena fehok, guys. Tak suka fehok ni. Ah, itu macam. Ah. Ah, tolong. Oh, ya baik. Oh, mampus. Balik lagi. Ah, dia balik kat situ. Ah, tak kena. Kena bom kat bawah. La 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 la. Sepak bala sikit. Dia ni bersepak balik gerak sangat. Ah, jatuh dulu. Ah, okey. Okey, jatuh. Ada lagi ke? Dah lah tu. Dah lah tu guys. Dah lah tu. Ada lagi ke setan-setan yang ada ni? Ada lagi. Ada lagi ke? Ada lagi ke? Ha, lama. Boleh pula dia. Aku tak boleh lah. Aku tak boleh. Aku tak boleh. Ah. Dah. Pecah lu. Tolong aku. Wajang. Pecah lu. Pecah lu badan. Pecah lu. Sekejap, aku nak bagi meletup benda ni ya. Mainlah sini. Mainlah sini. Pecah tu weh. Haa, banyak je sini. Guys, ramai guys. Sampai tak terambil je ni benda ni.
Yes. Sério, tu? Cara, é bom com essa cena. Ah, eita, boa, esse dia é boa. Já estou aqui, ó. Tchau, ah. É bom, né? Veja. Oh, ok. Oh, ok, fazer agora. Ah, tu lhe há, tu. Fazer lá, esquece tu, guys. Fazer, guys, tu lhe guys. Mari, tá aqui, guys. Let's go, guys. Já me lanei, ha? Já me lanei, ha? Ah, ah! Anak balik, tadi. Anak balik, tadi. Jangan lupa lah. Selesai. At last. Alhamdulillah. Alhamdulillah tu lah. Ha. Gila aku guys. Sebab tak ada Nemesis. Kalau tak mampu aku lagi nak lari je lah. Dengan controller macam PS4. PS2 punya style. Ni kekok weh. Kekok. Kita dah jumpa bazir tu lah. Okay, this adalah setakat situ saja Resident Evil 4 part 1. Jadi kalau kau suka video ni, kalau kau nak tengok aku sambung lagi series ni untuk part kedua pula. Jadi kalau kau suka video ni, jangan lupa like, komen down below apa pendapat tentang video ni. So, ya, aku harap kau suka video ni. Dan aku akan jumpa di video yang akan datang kalau aku dapat 3K. Alright, see you next video. Bye.